bangga dari kita. Cantik. Arif Aiman Muhammad Hanafi berasal daripada Pahang. Berumur 18 tahun, Arif Aiman merupakan pemain bola sepak dari Malaysia yang kini bermain bersama kelab Johor Darul Takzim. Bakatnya dicukil sewaktu penyertaan dalam program My Kids pada tahun 2011 dan 2012 sebelum menganggotai skuad yang menjulang kemenangan pada Eva Cup Costa di Seoul pada tahun 2015 bersama dengan skuad yang turut disertai Lukman Hakim. Permulaannya, bakat beliau diasah di Akademi Mokhtar Da'ari atau dikenali sebagai AMD. Setelah beberapa lama menimba ilmu, kemudiannya beliau berhijrah ke Akademi Bola Sepak Johor Darul Takzim pada hujung tahun 2018 bertujuan pengembangan karier dalam beroleh minit permainan di Padang. Keputusan yang dibuat beliau amat tepat apabila aksi cemerlangnya dalam saingan Piala Belia dan Piala Presiden mencuri tumpuan jurulatih skuad Malaysia bawah 18 tahun ketika itu, iaitu Boyan Hodak pada awal tahun 2019. Bekat usaha gigih beliau, akhirnya pada 14 Mac 2020, beliau yang bermain di posisi tengah membuat debut bersama skuad senior Johor Darul Takzim ketika menentang Feldal United dalam perlawanan CIMB Liga Super Malaysia pada tahun 2020 di Stadium Sultan Ibrahim. Hingga kini, perkembangan karier beliau kelihatan semakin positif apabila menjadi bualan media dan peminat bola sepak setelah menjadi pemain bola sepak Malaysia termuda menjadikan gol di saingan Liga Super Malaysia pada tahun 2021. Kini, beliau telah mengumpul 2 gol hasil jaringan ketika perlawanan bertemu UiTM FC dan Sabah FC. Pada masa yang sama, perkembangan positif ini telah membuka mata ketua jurulatih skuad Harimau Malaya apabila Tan Cheh Ho tanpa berselindur mengesahkan Arif bakal dipanggil untuk persiapan skuad kebangsaan menjelang aksi kelayakan Piala Dunia 2022 di Emirat Arab Bersatu pada Jun ini. Peminat bola sepak tempatan begitu teruja ingin melihat kelibat beliau debut bersama skuad Harimau Malaya. Sudah pasti, kelincahan dan kemahiran beliau ditagih oleh ketua jurulatih skuad Harimau Malaya untuk meningkatkan tempo permainan yang patas menentang skuad yang dikatakan laju seperti Vietnam, Thailand dan UAE. Semoga karier Arif Aiman terus berkembang dan semakin berjaya. Bantu kami dengan melakukan 2 perkara ini. Klik button like dan subscribe agar kami lebih bersemangat mengupas info bola sepak untuk akan datang. Support pemain tempatan, support industri bola sepak negara. Salam jumpa lagi.